Saya dalam apa nama projek ni ialah untuk mendapatkan keyakinan diri saya dari segi personaliti apabila saya pergi menghadirkan diri dalam usaha apa mendapatkan projek ataupun juga berjumpa dengan funder ataupun klien-klien saya. Dan yang keduanya ialah saya sebenarnya kurang confident dengan rambut. Jadi saya harap Kukari Style Analysis adalah satu analisa yang dilaksanakan oleh Kukari Senam Berhad untuk merunding imej klien. Dan kini kita merunding imej Encik Rai. Ia melibatkan 7 langkah. Pertama adalah objektif. Betul cakap kan? Objektif saya kan? Betul tak? Betul. Kedua adalah ujian personaliti. Bentuk muka Encik Rai ialah oblong. Okay, so you buatlah posing sikit je tak? Okay, posing kan kita nak tunjuk macam tu ke? Saya buat macam tu, dia akan, saya buat tangan sebab kali buat macam tu, dia akan menyebabkan apa nama ni. Kalau you start masuk ni, you punya blazer akan dalam sikit. Macam dalam sikit. Macam? Macam dia, padam dia. Okay. On lah ni. Okay, dah gambar ya? Yup. Okay, baik. Buat macam kerja. Kalau ambil gambar je, aku tak pandai ambil gambar. Okay, nak. Nanti yang sekejap. Eja-eja sikit. Okay, action. Haa, tu. Ah, kena tunjuk gaya. Gaya dekat ni. Haa, tunjuk gaya sikit. Buat, buat gaya. Bagi video air juga tak benda ni. Tapi video kena-kena aneh. Kena kancing. Kena kancing.